Hello. Hello, hai. Adakah ini homestay Taman Maju Jasin? Betul. Ah, Hello. ini Cik Zul Zairi ya. Ha, bercakap. Cik Zul Zarizi. Ha, Hai, bercakap. ini Shina ya. Saya membuat panggilan daripada booking.com. Okey, betul. Ah, saya baru terima mesej Cik Zul ya Ha, betul. pagi ini. Okey, you mengatakan you memang dah buat yang tetamu tak boleh tempah. Kalau kurang daripada 2 hari kan? Sebab sebelum ni saya terlupa lah. Yang ada satu kes tu dia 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 satu hari saya tak perasan email lah. Hello? Okey. Dah ubah eh? Dah ubah daripada sana. Dah Sekarang ubah. saya nak tunggu ya, saya nak semak dulu ya. Tapi saya ubah dekat kalender dia. Dia boleh ubah setting terus tak? Oh, tapi kalau you ubah, you tak bukan hari-hari, you membuat setting ini untuk hari-hari Jumaat, Sabtu dengan Ahad. You nak saya buat untuk you tak Boleh lah. hari-hari. Kalau dia boleh setting sekali ya? Hello? Apa dia? Dia boleh setting sekali ya? Apa dia? Untuk kita Setting sekali tu. masa dia kita dah set kan. Okey, tiga hari kena apa? Tempat tak boleh last minute lah masa dia. Yalah. Betul-betul. Tapi sekarang saya nampak you buat untuk hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad. Tapi Senin, Selasa, Rabu, Khamis semua satu orang tetamu boleh membuat boleh membuat tempahan last minute. You Kalau itu adakah saya Cik rasa. Zul mahu bantuan daripada saya? Boleh Okey, bantu saya tak? bantu Cik ya. Okey. Sekarang nak buat 3 hari ke, 2 hari ke, 5 hari ke macam mana ya? Kita buat. Dua hari pun cukup actually Dua hari boleh sebenarnya. ke? Dua hari. Dua hari ada sempat lagi lah. Okey, Kalau satu hari saya tak akan buat sempat. tiap-tiap hari ya. Okey, tiap-tiap hari ya, 2 hari ya. Okey, Dua hari. jadi Encik tak akan dapat last minute booking, okey? Okey, saya dah buat untuk Encik. Tadi soalan nombor dua yang Encik mengatakan yang you tak nak terima tempahan kalau ada kalau dia bukan dari Malaysia kan? Ada. Sebab saya rasa yang saya ada sekali minggu lepas saya kena dia tak ada nombor telefon apa kan. Saya pun tak tahu. Itu booking Agoda ke? Saya minta Saya maaf. rasa Tapi kan dia kalau ni pada overseas badan memang Agoda. kalau booking-booking Agoda, kalau booking Agoda memang kita tak boleh stop kerana dah 2-3 tahun dah Agoda tak benarkan tak berikan booking.com telefon nombor tetamu. Susah Tapi kita nak kita masih Okey, tak apa, tapi faham, mungkin saya faham. sebab hari tu saya kena macam tu, saya takut dia komplain nak. Ada tak dia komplain? Okay, tak. Jadi daripada Agoda tu lah. Itu yang buat saya agak down hari tu. Faham. Sebab last minute kita Saya minta nampak kan, kita tahu. maaf. Faham. Memang susah. Saya faham memang susah kalau tak ada telefon nombor. Tapi sekarang ni buat masa ni memang Agoda tak berikan kami telefon nombor tetamu. Ya, okey. Sekarang apa saya boleh buat? Memang saya dah Saya dah syarat tahu untuk dia you dah. 2 hari. Dua hari ni kalau Agoda Betul-betul. sekali Okey. punya kan. Kalau dia, Betul. Okey lah. Agoda sekali pun lah. Okey, ada apa-apa lagi soalan untuk saya tak? Tak ada lah. Sebab, saya minta maaf sebab hari tu saya memang Okey. down sebab last Tak minute apa, tak saya apa. tak perasan. Oh, tak apa. Tu, Saya pun minta maaf. okay. Masa tu saya tak baca email. Memang last minute tu dah terbagi orang lain. Dia pun bis. Saya terpaksa refund dia lah. Saya minta maaf. Okey. Apa jawatan Cik Zul ya di penginapan ini? Alamak saya. Jawatan. Puna eh. Kita awalnya, awalnya. Okay, baiklah. Cik Zul, okay. Ada apa-apa lagi yang boleh saya bantu? Maksudnya tak ada apa lagi lah. Okey, baiklah. Terima kasih ya, Cik Zul. Okey, bye. Baik.